السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرُسُولُهُ أَمَّا بَعْدُ Tentuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jal Tidak ada lafaz dan ucapan yang paling sesuai Untuk kita ungkapkan dalam kehidupan kita di awal pagi ini tidak ada kata-kata yang lebih layak Untuk kita persembahkan kepada Allah Azza wa Jal Setelah kita diberikan ni'mat yang besar di dalam kehidupan ini Melainkan lafaz Alhamdulillah Syukur Ni'mat yang paling besar dalam kehidupan insan Apabila dia boleh bangun awal Dan dia sujud Allah mengizinkan untuk dia bangun dan dia sujud Seseorang yang sujud dia merasakan kemanisan dan kenikmatan yang tidak dirasai oleh orang lain Barangkali sebahagian manusia Sonok diulit mimpi tidur tidur ni nikmat juga sebab itu bila kita bangkit alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana kita bila boleh sujud kita terasa kemanisan dan keseronokan yang tak boleh digambarkan Walaupun barangkali sebahagian daripada kita Dia akan rasa seronok lagi tidur Tapi bila kita bangun Perkara ni kita tak boleh cerita Setu tuan-tuan bangkit Tapi kalau nak diikutkan nafsu kita Seronok lagi tidur Tapi kalau tuan-tuan nak sambung tidur pun boleh lah eh. Baik Hadis yang akan kita baca ini berhubung dengan tajuk kita syurga. Pagi-pagi ini kita cerita syurga. Memang subuh kita tajuk-tajuk syurga. An Abi Hurairah radhiyallahu an An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Daripada Abu Hurairah مرويات كان daripada النبي صلى الله عليه وسلم bersabda لما خلق الله الجنه والنار لما خلق الله الجنه والنار apabila الله عز وجل siap menciptakan al-jannah wan nar syurga dan neraka sebab itu di sisi ahli sunnati wal jamaah kita beriman syurga dan neraka sudah wujud kalau orang tanya kita apakah pegangan dan iman kita berhubung dengan syurga ni kedua-dua syurga dan neraka ini makhluk sebab itu dalam sebahagian riwayat dan bukhari ada syurga dan neraka ini akan bercakap mereka akan berdebat di hadapan Allah pada hari kata syurga tidaklah masuk dan tidaklah dimasukkan ke dalam aku melainkan duafa daripada kalangan orang-orang yang lemah dan miskin neraka balas Neraka kata tidaklah masuk ke dalam neraka ini tidaklah masuk ke dalam aku ini melainkan golongan yang sombong dan takabur. Dalam sebahagian riwayat yang sahih neraka akan mengeluarkan lehernya untuk membaham orang-orang yang dicampak ke dalamnya. Jadi sebab itu ahli sunnah kata al jannatu wan nar makhluqatan. Syurga dan neraka itu dua makhluk la yanfian. Yang mana mereka ini tidak akan musnah. Sebab itu kita kata dalam hadis ini sebut lamma khalaqallahu al jannah wa nar. Apabila Allah selesai menciptakan syurga dan neraka Arsal Jibril Ila al-jannah Allah hantar Jibril pergi tengok syurga dulu Arsal Jibril Allah telah menghantar Jibril ila al-jannah Faqal Allah Ta'ala berfirman kepada Jibril Unzur ilaiha Jibril Kau pergi tengok Kau pergi tengok Syurga Ilaiha Kau pergi tengok syurga yang aku ciptakan itu Wa ila ma tu Li ahliha fiha kau pergi tengok syurga dan kau pergi tengok ma'adat tu apa yang telah aku sediakan li ahliha untuk penghuninya fiha di dalam syurga sebab tak ada siapa pernah tengok syurga Lepas selesai syurga tu Allah kata kau pergi tengok Jibril Bagaimana kenikmatan, keseronokan Segala apa yang telah aku sediakan Untuk orang-orang yang akan masuk ke dalamnya Kau pergi tengok Seronok tak? Faja'ah Kata Nabi Jibril pun Ja'ah Pergilah Sebab salah satu daripada sifat malaikat ni La ya'asun Allah Wa ya'fa'aluna ma'yu'umirun Malaikat ni tak bantah. Dia pergi. Wa nazara ilaiha. Dia pun pergi tengok. Wa nazara ilaiha. Itu spek mata ni Arab panggil nazarah. Untuk yang kita nak tengok ni kan. Nazara. Tengok. Wa ila ma a'adda wa ila ma a'adda Allah li ahliha fiha. Jibril pun pergilah tengok syurga dan tengok apa yang telah disediakan yang telah dijanjikan oleh Allah kepada penghuni syurga yang ada di dalamnya. Faraja' ilaih. Balik mai. Faraja' ilaih. Lepas dia pergi tengok syurga, nampak apa yang ada di dalamnya dia balik faqal jibril telah mengungkapkan satu kata-kata to describe jibril telah pergi tengok dan dia telah gambarkan dengan satu kata-kata ungkapan betapa indah cantik dan betapa seronoknya syurga ini Mari kita dengar komen Jibril. Ulasan, komentar Jibril. Jibril ni, bila dia tengok syurga. Dia kata apa? Fawa'izzatika la yasma'u biha'ahadun illa dakhalaha. Fawa'izzatika. Demi kemuliaan izzah. Demi kemuliaan dan keagunganmu Tidak ada orang yang mendengar tentang keindahan, kenikmatan tentang syurga Melainkan dia akan berlumba-lumba Bersungguh-sungguh Dengan segala usaha dia untuk masuk ke dalam syurga Itu respon pertama Jibril Tuan-tuan kena ingat sebab Jibril pergi tengok dua kali. Bila dia pergi tengok, dia kata siapa yang dengar, siapa yang tengok telah sampai kepadanya syurga, maklumat tentang syurga illa dakhalaha kecuali dia akan pulun untuk masuk kerana dia tak akan dapat kenikmatan yang setara dengan itu dalam hadis yang masyhur yang selalu kita dengar tuan, tuan barangkali pernah dengar banyak kali hadis apa nabi kata akhirat esok Allah azza wa jal akan ambil satu orang laki-laki yang paling teruk hidup di atas muka bumi. Satu orang yang tidak pernah merasa kesenangan Merempat Hidup dia ni daripada kecil sampai ke besar Sampai ke mati Dipenuhi dengan kesusahan, kepayahan Buksen Dia tak pernah senang Kita ni silih berganti Ada keadaan senang awal bulan dia sesak Ujung bulan dia lapang sikit Tak dan tengah bulan dia Orang utara kata jenuh karau Tapi orang ni dia Barangkali kita nak buh siapa Saya kalau baca hadis ni Saya selalu tergambar Barangkali orang pelarian Orang lah. Pelarian mana-mana lah. Di negara dia pun merempat kena bunuh, kena halau, kena seksa, mai tempat orang lain pun tak tentu kena tangkap, kena bunuh, kena jual. Teruklah kita tengok. Allah ambil dia. Allah celup. Allah masukkan dia ke dalam syurga. Tuan-tuan kena imagine orang ni dia tak pernah senang, dia tak pernah selesa, dia tak pernah reti apa itu makna seronok. Dia tak pernah terlintas dan dia tak pernah rasa langsung nikmat. Orang yang paling teruk ni makan pun tak ada. Allah ambil dia sepanjang hidup dia. Allah celup dia dalam syurga. Allah angkat. Allah tanya dia. Pernahkah hang susah di dunia? Soalan yang Allah tanya yang Allah lontarkan kepada dia tu selepas dimasuk satu celupan, masuk angkat. Bukan biar seminggu ke, sehari ke, sejam ke, Satu celupan angkat. Allah Azza wa Jal tanya Pernahkah dalam hidup ini Engkau merasakan susah Tak pernah rasa apa Hidup dia tu memang susah Tapi bila dia masuk dan melihat syurga itu Dengan sekilas pandangan Dia kata apa Apa itu susah Dia tanya balik Tuhan Susah tu apa dia Dia lupa Setelah dia melihat syurga ni tuan-tuan Yang kita bertarung Yang kita berkorban Yang kita menghabiskan nyawa, masa dan tenaga kita Segala yang kita lakukan di atas agama ini Akhirnya Kita nak pergi ke situ Semalam saya duduk makan sembang sahabat Banyaklah urusan hidup kita ni kita tak dapatlah bayaran di atas apa yang kita buat. Kadang-kadang kerja yang berkaitan dengan agama ni bukannya kita dapat. Sebahagian orang tu dia jual agama, tak apalah. IJK masjid negara... orang-orang agama yang betul-betul ikhlas hatta di kalangan sahabat kita macam depa pun tak ada lah. Habuan dunia. Gaji saya ingat yang paling sikit dalam dunia ni. Dalam dunia bukan mungkin tak mungkinlah kan. Dalam Malaysia aku sempat marah pula tapi tak apa sekarang tak ada kerajaan. Saya ingat gaji yang paling teruk. Saya ingat kalau nak banding dengan pump attendant yang duk buh minyak tu. Gaji di Malaysia minimum 1500. Tu imam 800 je. Ya? Tu imam ni kita nak letak tarah apa? Ni kita kena bincang ni. Pasal tu tuan-tuan. Manifesto kita salah satunya menaikkan gaji imam. Saya ingat menang. Baik dia bekerja kedai makan 3000, kerja kopi Zeus tu pun tengok 3-4000. Tu imam yang menentukan kesahihan salat kita ni. Nilaian kita pada imam tu Tak sampai seribu Dalam negara Yang oh, Panjang lah. Balik pada hadir So Jibril kata La yasma'u biha pasal itu sebahagian orang yang bila dia kerja agama ni Dia tak dapat Dia tak tak apalah. Syurga dah kita haji kita tak dapat apa pun Penat Syurga dah Tapi sebahagian orang Dia duduk jual syurga ni kat anak murid dia Sabar Syurga Tapi kalau tengok ke dia Sakan <tongan> lah Syurga tu tang kita Kan Sebahagian orang tak apa. Susah lu syurga. Susah lu syurga. Dia nak kau udang pun, orang kupas bagi. Eh, hey, Kata, baik. Tak kata pun, orang kata kan. Lepas tu, فأمر بها فحفت بالمكارح لبهتو الله عز وجل حبيب فأمر بها حفت بمكارح Allah Azza wa Jalla arahkan supaya syurga itu dilingkari hufats dilitupi ditutupi diletakkan di sekelilingnya makareh benda yang manusia nafsu dia tak suka tuan-tuan kena ingat ha? Yang duduk di tepi-tepi syurga itu makarih Benda yang manusia tak suka Nafsu dia tak suka Yang mana perkara itu bercanggah Dengan keseronokan dia Apa dia? Yang duduk di tepi syurga Saya bagi contoh Nak tengok tuan-tuan faham tak faham saya baca ni Kalau tak faham kita ulang balik pada Abi Hurairah tadi Tidur dengan semayang yang mana duduk tepi syurga Tidur ramai-ramai ha, Tuan-tuan kena jawab Kalau tuan-tuan Kalau kami jawab kami kenal Pesir ustaz kata Tadi duduk tepi syurga Tak seronok bila jawab solat Tak seronok solat Hakikat dia macam tu Saya dah tengok Kemudian setelah Allah Ta'ala menutup di keliling syurga itu makarih Benda yang manusia tak suka Manusia benci Manusia tak seronok Nafsunya Nafsunya Faqal Faqal Allah panggil Jibril Irja' Jibril Irja' Ilaiha fanzur ila ma'adadatu Sekarang kau pergi tengok apa ada kat syurga first tadi syurga ya tak ada apa keliling dia tak ada apa dia pergi tengok dia kata tak ada orang ni semua teringin nak masuk eh semua pulau nak masuk Okey tak apa irje fanadara dia pun pergi Faraja dia pun pergi fa idha hiya qad huffat bil makar bila dia pergi dia dah nampak lain Dia dah nampak Perkara-perkara yang makar eh. Tadi tak ada Dia telah nampak perkara-perkara yang manusia Nafsunya, secara nafsunya Nafsu ni dia pergi ke mana? Ah, ha, sebelum tu Kalau tidak kita tak boleh faham Nafsu ni dia pergi ke mana? Nafsu kita semua ni lah Nafsu tu imam ke Nafsu tu syekh ke Nafsu tu guru ke Nafsu 38 ke Nafsu 39 ke Dia pergi ke mana? Yang kata orang tu nafsu dia pergi ke mana Tuan-tuan bisa jumpa ayat Nafsu ni dia pergi ke mana Nafsu ni nafs ah, Ayat tu dia bunyi Innan nafs Nafsu dia pergi ke mana Eh jarang lah Kalau tak tahu ke ini mungkin wali kot Nafsu ni La amaratun Bisu Allah telah sebut Tabiat tabiat inna nafs sesungguhnya nafsu itu la amaratun bisu dia cenderung dia mengarah dia tertarik dia pergi hala kepada su' jahat itu tabiat nafsu jadi benda yang duduk di keliling syurga itu benda yang nafsu tak tak suka. Artinya nafsu ni tabiatnya bisu, jahat. Yang duduk di tepi syurga itu yang melingkari syurga itu maknanya kita nak tempuh nak masuk syurga itu kita kena lalui dia. Benda yang nafsu tak suka. Artinya benda apa yang duduk di tepi syurga? Benda yang baik. Tuan-tuan boleh faham dia punya mukhalafah kita kata nafsu ni dia tertarik kepada yang jahat tapi yang ada di sekitar syurga sesuatu yang nafsu bercanggah dengannya bercanggah dengannya dalam erti kata nafsu tak suka nafsu suka yang jahat apa benda yang nafsu tak suka benda yang baik sebab itu tuan-tuan kita suruh anak kita atau kita nak suruh siapa-siapa dia akan mudah hala ke mana ni soalan sensitif ni tapi kena kalau saya tak kata barangkali dia tak pi maksud ni orang ramai duk habaq dia kata payahlah nak ajak orang main masjid ni nak main masjid payah nak dengar kuliah payah nak ajak buat baik payah nak ajak cuci masjid payah nak mudah, hang ajak pi pesta pagi tadi ke semalam tak tahu UFC tu saya pun tak ada tengok tengok pagi tadi pagi-pagi tengok oi menanglah UFC tu malam ke pagi tak tahu UFC bukan UFO ni Khabib Oh tuan-tuan warak sangat sampai tak tahu tak tahu tak tahu ustaz forum perdana hari Khamis malam Jumaat kami tahu. Tak apalah, forum perdana tanya ustaz tu satu baklah. Ni pun bukan salah nak tengok. Walaupun dia tak apa nak pakai baju. Tak apalah kita masak syafi'i Pusat tutup kira okay, okay, ya. Yeah. <laughs> UFC tu Islam norm ke apa tu? <laughs> Dulu khabib, Kenal khabib. Bukan habib. Khabib. Semalam UFC tu, Men Pukul apa saya tak tahu. Tapi tuan-tuan ini adalah jawapan kepada segala yang besarang dalam kepala otak kita ni Pasal apa satu orang boleh mangkit pukul 3 pagi untuk tengok bola Dia susah nak mangkit 3 pagi mayang tahajud Pasal itu adalah kecenderungan nafsu Abang Pukul 3 pagi Liverpool You never walk alone Pukul 3 pagi abang mangkit 2.30 ha? dia pertuk pintu pak dia dah Eh pak mangkit Liverpool Oh ya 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 mangkit. Mangkit. Nafsu. Salah tak? Saya tak kata salah tuan-tuan. Semua ni mustahik ni. Uh, Cuba dia kata ke anak dia. Abang. Mangkit esok kita tahajud. Tahajud apa? Ya. Kau apa elok apa? Afdal satu petiga akhir malam. Dia gerak daripada start pukul tiga tu. Enam setengah mungkin. Payah ustaz tu. Tak ada ayak-ayak yang nak bagi mudah. Juruh ayak tu Eh? Minum tak bangkit, jurus bangkit. Lepas tu ada orang bawa mai budak. Kita taklah reti. Bawa mai budak. Dia tahu ustaz boleh baca. Anak saya ni teriak tak berhenti. Saya ni nak bagi tak teriak saya tak reti. Nak bagi teriak saya pandai. Tentang faham Maka kalau tuan tak faham Makam rendah Dia macam tu ya? Lah. Kita kadang-kadang Kehidupan ni kita pelik Sebenarnya benda tu tak payah pelik Pasal kalau kita mengaji kita faham Kenapa manusia ini Ke arah kejahatan Ke arah kebejatan Ke arah kemungkaran Ke arah kemaksiatan Dia sangat responsif Kerana itu adalah Tabiat naf Nafsu Saya bukan kata semua Saya pun kayuh sekali Bukanlah semua kawan-kawan saya pun ramai kayu bersikal. Ramai kayu bersikal ni. Baguih kebanyakannya bagus. Adalah seorang dua. Ha, ayat ni kena sebut disclaimer way -way. Saya wei satgi pun marah. Bagus banyak depa ni memang. Di masjid bagus. Saya kenal ramai bagus kayu bersikal ni sebahagian. Naik motor pun sama lah Sekejap kita berkata bukan game bersekejap ya. Naik motor okey lah Naik motor Naik geret, Naik kereta Naik lori Semua sama lah Cuba kalau kita pakat nak buat trip pergi mana-mana. Sabtu Ahad. Kita nak pi trip mana ni? Kita nak kayuh mana pula ni? Geng-geng motor kita nak naik motor pi mana ni? Semangat tu. Sebab itu manusia boleh berpakat, boleh bersemangat, boleh bertahan, boleh berkorban. Ni gerek tu, gerek tu tayar saja kalau jual. Allah. Boleh bayar gaji tu imam 3 tahun. Tapi cuba kalau kita ajak mereka main kahala Bukan semua, dengar tadi, bukan semua Kalau ajak kahala, main buat baik Pagi ni dah kuliah subuh Dia nak kayuh kan Dia kan jauh mana tak payah kayuh kan Dia tak boleh main Sebab itu Apa Hadir ke masjid itu bukan soal kaki Ianya soal hati Soal iman Orang perempuan pun sama Kalau ajak oh, Tapi orang perempuan bagus banyak Dia kata tajuk kita hari ni Berkaitan dengan syurga Pakat mengantu Tajuk kita hari ni berkaitan Siapa pula beranak tak ada pak. Oh dia semangat tu Tapi ah. Kita sembang tajuk-tajuk agama -tajuk ni Bukan dia nak respon Tapi kalau tajuk berkaitan orang ke apa Oh dia semangat kerana la amaratun bisu. Boleh? Okey. Baik. Lepas Jibril pergi tengok. Ha, ah, dia sikit dia hadis ni. Jibril pergi tengok habis ya. Dia pergi tengok. Faraja'a ilaihi faqal wa 'izzatika laqad khiftu la yadkhulaha ahadun Lepas Jibril pergi tengok lepas tengok yang makareh, makareh yang dia tak suka tu yang manusia cend, nafsunya tak cenderung bercanggah, bertembung, bertentang dengan nafsu manusia. Kata Jibril satu kata-kata yang sangat menakutkan kita. Dia kata apa? Laqad sesungguhnya khiftu. Aku takut. Takut apa? Aku takut. Lepas aku tengok yang pertama tadi, tak ada siapa melainkan la biha ahadun illa dakhalaha. Itu first. Second apa dia? Laqad khiftu alla yadkhulaha. Ya Allah. Aku takut tak ada orang masuk. Terus berubah. Tuan-tuan nampak komen Jibril tu tajam tepat laqad khiftu aku bila tengok apa yang ada di sekitar syurga maksudnya sesuatu perkara yang akan membawa manusia manusia kena amal benda tu manusia kena buat benda tu manusia kena tempuh benda tu aku ingat tak ada siapa aku nak masuk tak masuk orang pasti benda orang tak suka sebab itu tuan-tuan cuba kalau kita buat program Tapi sebab masjid ni Alhamdulillah lah ada program Festival Ilmu Pengisian Cuma kita, kita nak banding tengok Ni nak cerita Hak kata Pasal apa Jibril kata Aku takut tak ada orang masuk Macam kita duduk bincang dalam syarat Kita Kita nak buat program ni AJK kata apa Pengusi Saya takut tak ada orang main ha, Macam Jibril ya Pasal apa tuan-tuan takut tak ada orang main? Kita pun tengok. Main nak tengok tentatif? Kuliah Subuh, Kuliah Duha, Forum Perdana, Bicara Wanita. Apa lagi? Pertandingan Hafazan, Pertandingan Tilawah. Betul, sungguh. Kalau lagu ni tentatif, memang patut takut tak ada orang main. Ngaji saja. Last sekali, Tuk Imam, AJK 23, AJK tu pun masih kena tunjuk. <laughs> Ha, dengar. Jawatan kuasa masjid nak bagi orang mai. Dengar. Okey. Kugiran. Basking. Ha ni, dengar saya buat ni. Masjid Karwa Tanjung Tokong dengan ini mengadakan karnival masjid hari Jumaat buat pengumuman. Antara pengisiannya ialah uh, ah, race motor, basikal lajak, basking, main karom, snooker, Main pakau tu kan maju dengan apa semua tu tayangan gusti tayangan wrestling tayangan bola ketak sampai ke belah sana oh pengusi tengok AJK berjaya kehadiran memperangsangkan tu masjid leh pun tengok ramai orang pergi masjid apa ha apa buat apa apa dia hangpa buat tu pengisian apa tengok Weh ni kanibal masjid ke kanibal zuk hak rok ni eh? Jadi kalau orang tak main majlis ilmu tu Betul je lah tu Haa ah, sekejap lagi makoh dia pun Lepas itu tuan-tuan tengok Kalau majlis Qala Allah Qala Rasulullah An Abi Hurairah An Abi Bakr An Ali Qal Tentuan Cuba kalau kita cerita lawa Buat cerita milah janda Buat cerita maki orang Anak aram, aram. Penuh masjid Kiki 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 uhuh. Dia gelap Dia tu ramai orang pergi tengok ustaz tu no. Mahari jalan awak ramai orang tengok tak lah, saya bukan suruh tuan-tuan tengok perang perdana. Perang perdana, tuan-tuan sendiri pun bila main tang majlis tilawah, eh, lah majlis tilawah tahu tak? Tuan tak tahu majlis tilawah lah ni. Lah majlis tilawah dalam TV. Tapi bagus juga lah, saya tak tengok TV sangat Ustaz. Pagi mak surat, petang baca Quran, malam main kuliah. Ah, oh, bagus, bagus, bagus. Bagus. Ah, ni mana nak cari, khamat. Kita pun bila-bila tengok main perang perdana, majlis tilawah kita automatik ni yang pakai lebel, yang tak pakai lebek, lebek. tak tukar channel kan tapi bila marah jaluk pasal tu kadang-kadang bila ramai di kalangan ahlul hadis dulu ramai tau orang pergi tengok ceramah pasal apa pasal geng yang ceramah tu Al-wa'as wal qusas tukang cerita so dia nak bagi ramai ceramah dia dia reka hadis palsu dia buat lawak. Ramai lah. Sebab manusia ni memang cenderung macam tu. Bukanlah kita kata salah buat lawak sekali-sekala boleh lah. Jadi kalau tuan-tuan nak buat juga forum boleh. Nak buat ceramah nak pergi ramai. Tuan-tuan selitkan sikit. Panel tu. Saya tengok satu forum Allah. Saya rasa Sedih lah. Tapi ramai orang. Kalau tuan-tuan nak ramai boleh panggil dia. Dia pun tak duduklah jauh dengan tuan-tuan dekat-dekat lah. Cerita telur orang. Cerita air orang. Dia ni ni. Dulu. Sakit pakai pemper ni. Allah. Apa Cerita apa macam tu dalam kain orang? Cerita benda dalam kain dalam seluar orang? Tuan-tuan boleh bayang dalam masjid ceramah macam ni dalam dewan orang ramai cerita benda dalam seluar orang benda dalam kain orang benda dalam kain dalam seluar orang syok ah syok tapi dia tempat dia di mana no meja kopi kedai Cina no. orang sembang di situ ni bukan tarah masjid Pasal tu tuan-tuan ada satu program dia sebutlah di Perlis nak panggil satu orang penceramah Kos dia sepuluh ribu Sepuluh ribu AJK tu dia kerja dengan agensi tu Dia dia Whatsapp dia Dia tahu ustaz tau Dia pun nak buat program sambutan Saya tak boleh sebut lagi tuan-tuan tau Siapa? Dia panggil seorang penceramah Terkenal Saya boleh saya sebut pun tuan-tuan tau Terkenal saya kata panggil buat apa Bukan ada apa dia Belambak lagi duduk ada Dekat-dekat ni Dia tu ustaz tak tahu berapa kos Bukanlah bayar ceramah ni Costing program tu Ceramah sejam tu Sepuluh ribu kena habis Dia ni duduk mengaji Dia fahamlah lah kata kita Nak ceramah pun dekat orang-orang yang memang Nak mati sehari dua Orang tua tua oh, dia kuih duduk keluar, keluar tu Orang tu orang nak mati lah. Dia kata panggil cerita bab kematian pun semua. Dia dalam mesyuarat tu dia protes lah. Dia pun bukanlah AJK besar. AJK bahagian lalu lintas. Parking. AJK parking. Tapi dia pegawai dalam agensi tu lah. Tapi hari tu dia bahagian parking. Lah kali lepas saya taruh dia. Dia kata saya ambil cuti saya tuang. Saya tak nak bersebahak. Oh bagus-bagus. Okay, okay, okay. Alasan dia bagi tu. Alasan pengurusi main yang bahagian jemputan tu Dia kata apa? Tengok alasannya Dia kata Kita bukan nak cari hak yang ustaz-ustaz sangat Kita bukan nak bagi sangat ilmu ni Yang nak main dengar ni pun bukan nak seronok sangat ilmu ni Kita nak bagi seronok Ada lawak-lawak sikit Ada menyanyi-menyanyi sikit ha, Orang syok lah Kita nak ambil orang syok tu tak salah tak salah kita nak panggil penceramah yang seronok ni sekarang penceramah pun satu baknya syok syok sendiri sampai ada orang lena hang berhenti lah mai duk baca jibril kembali ke syurga dan ketika itu syurga telah ditutupi dengan perkara yang tidak disukai lalu jibril kembali kepada Allah dan berkata yang ni pun satu barat penceramah Dia tahu ramai ke tak ramai Tuan-tuan saya nak beritahu ni rahsia ni Sila Saya beritahu ke tuan-tuan Tuan-tuan tahu tak Ramai ke tak ramai mai Payment sama Pasal tu kadang-kadang penceramah ni dia kena ikhlas betul tu. Bukan apa takut sekejap Dia tahu ramai pun Nyak tu Buat apa tu tu kan Mereka Isi berang Sign Claim Cukup Epa ni dengar tak dengar kan Lain kalau masjid kata Ustaz Kalau satu orang main Satu kepala satu ringgit Saya ingat Ketak kepala-kepala dia ceramah Kita ajak ikhlas lah Tapi tuan-tuan kita nak sampai Kalau orang lain nak sampai Orang yang nak sampaikan kesesatan Bersungguh Kita yang nak sampaikan kebenaran Sampai Sampaikan dengan cara yang terbaik Berikan persembahan yang terbaik Tak salah Supaya mesej tu sampai Kita pun boleh buat bagi sedap dengan cara kita Dalam keadaan kita tak gadai prinsip ilmu tu Baik Ini tak dan kita nak cakap lah Pak dia cok sekali Dengar dulu Kan Baik So apa maksud makareh? Jibril kata tak ada orang masuk eh. Apa masuk makareh? Sikit je saya nak ambil. Apa masuk makareh? Makareh Ibn Hajar umpamanya dia sebut sesuatu benda yang orang tak suka. Kita ambil sikit. Ha. Tengok apa kata para ulama lambat ni. Okey, dia kata wa ma'nahu la yusal al jannah illa bi irtikab al makarih wal nar bis dia kata yang dimaksudkan dengan tidak sampai maksudnya la yusal kita tak akan masuk dan tak akan sampai ke dalam syurga melainkan kita terpaksa menempuh dan melakukan perkara yang kita tak suka seperti apa Ah, seperti contoh dia. Dia kata wal muwawabatu 'alayha was sabru 'ala mashaqiha wa kazmul ghaydh wal 'afw wal hilm was sadaqah wal ila was sabru shahawat. Dia kata benda-benda yang orang tak suka ni seperti memaafkan orang yang buat salah pada kita bersikap pemaaf bersikap lemah lembut sedekah buat baik kepada orang yang buat buruk kepada kita ah ha, benda-benda macam lah sebab itu tuan-tuan biasa dengar tak? Ha. hadis yang kata pahala yang paling besar pahala yang paling besar apa dia wuduk wuduk ketika kita tak suka bila tuan-tuan tak suka ambil wuduk di kalangan ulama seingat saya, saya Nawawi sebut benda yang sama Nawawi sebut hal tu Nabi kata wuduk yang paling besar pahala ni wuduk ketika kamu tak suka kamu benci makarih wuduk andal makarih benda ketika kita tak suka tu kita pergi ambil wuduk sebahagian ulama kata ketika sejuk masa hari tu sejuk kita jadi malas nak pi ambil kita jadi benci nak pi ambil tak seronok nak pi ambil kita pi ambil wuduk waktu tu pahala besar pasal kita bertarung dengan perasaan kita waktu sedekah ni waktu mana yang paling baik waktu tak ada duit orang tanya dekat nabi ayu sadaqah a'zam ajra bilakah sedekah yang paling baik nabi kata waktu hang sayang duit tu waktu hang uh, tak ada duit tu waktu tu bagi waktu yang kita tak suka nak bagi tu kita bagi Semayang yang paling besar Semayang apa? Semayang yang paling berat Semayang apa? Subuh dengan Aisyah Pasal apa subuh dengan Aisyah ni paling berat? Ma'athqalus alal munafiqin Tak ada salat yang paling berat Salat yang paling berat Yang paling sukar Yang sampai Tuhan kata Malaikat turun tengok Semayang subuh Pasal apa semayang subuh? Cuba saya tanya tuan-tuan jujur katalah kalau orang bagi pilihan sila pilih antara dua mayang nak mai hok mana subuh ke kan luhur agak-agak tuan-tuan tuan nak pangkah ruang mana Masjid kata kita nak bagi pilihan ni mayang salah satu ya ha, nak mayang subuh kan nak mayang luhur Mana kalau pilih subuh luhur tak mai kalau pilih luhur subuh tak mai saya ingat yang nak pilih subuh tu pasal Tuk Bilal dengan Tuk imam tu pun pasal tugas dengan saya saya kalau kita pilih kalau orang tanya nak buat kuliah subuh ke kuliah zuhur ustaz saya ingat afdal kuliah zuhur <tuh> subuh nampak itu makna maka maka sebab itu saya bagi tahu kat tuan-tuan minta maaf cakap ah we spend our money kita belanja duit kita tapi perasaan sama tuan-tuan boleh beli telefon iPhone tu RM7,000-8,000 boleh tukar ring kereta tuan-tuan boleh spend untuk tuan-tuan punya seronok RM8,000-9,000 benda yang sama ada tak perasaan rugi ke sayang ke apa orang beli, saya kata tadi gerak eh? orang beli gerak tu mahal eh? tu 30 30000 40 40000 punya gerak dia tak rasa apa kita yang dengar tiga kali minum air cantik gerak eh berapa? RM30,000? Allah kita ada sahabat pakai jam kita tanya berapa jam? 17000 Jam! 17000 Tapi janji ke-9, Mai ke-10 17000 tu Kod... 7... RM17,000 jam Betul je, jam dia 17000 Sayang tak duit? Tak sayang Tapi kalau nak buh lantai buang puji, ada orang buh 17000 Saya nak tanya tuan tak ada orang buh 17000 Ada, ada orang main buh 17000 Saya ingat kalau buh 17000 masuk wad ada satu cerita saya cerita, saya cerita kat tuan-tuan tak tahu tapi saya selalu cerita tajuk ni kita bila belanja benda yang kita seronok benda hala yang tak guna benda yang lara benda yang sia-sia we spend our money kita tak rasa apa kita belanja duit kita, kita tak rasa apa habis makan 3 400 piece belat berjalan 3 400 pasal benda-benda tu kita seronok nafsu kita happy benda yang kita nak buat pasal tu orang boleh spend orang perempuan lagilah Cuci-cuci muka apa semua ni Tudung-tudung apa semua ni Bukan lima naik punya harga ni Lima naik tu Terus eh. itu tuan-tuan tengok Yang kaya dalam Malaysia sahabat dia Selain daripada Mokhtar Bukhari Ananda Krishnan Geng Jue Mecca Kalau saya salah Saman tak kata Geng Jue Mecca Founder-founder yang Jue Mecca ni Semua yang Jue Jue Mecca ni kaya Sila hari bulan Kalau himpun duit mereka Mokhtar Bukhari jatuh nombor dua Sebab siapa mereka kaya Saya tak tengok Datuk Bida jual apa? Jual peniram ke jual loyang? Ali Syukri jual apa? Itu semua jual jenis hak yang bedak-bedak ni. Kan. Orang spend duit Kita tanya orang perempuan Ni beli make up-make up ni mahal-mahal ni Tak sayang? Dia tak apa muka nak cantik Tapi the same feeling Perasaan yang sama Kita tak rasa ketika kita belanja duit itu Pada jalan ugama. Sebab dia tak rasa sama? Kerana makareh Kerana yang itu Di bahagian lain Yang ni di bahagian lain Dia ada sambungan hadis ni tau Hadis ni Dia nak pergi pada Jibre pergi tengok neraka Tapi yang ni Saya akan tambung dalam kuliah bulan depan lah Allah. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan Kesimpulannya Ingat Sekiranya benda itu berlawanan dengan diri tuan-tuan Bercanggah dengan nafsu tuan-tuan Ketahuilah dan sedarlah Bahawa itu ialah jalan menuju syurga Dan kita Kena lawan Tuan-tuan boleh duduk ni Seberat, seberat Sebab itu ulama kata sabar ini ada tiga bahagian Sabar ketika musibah Sabar ketika melakukan ketaatan Sabar ketika meninggalkan larangan Dia ada tiga Sabar ni dia bukan satu ya. Sabar ni bukan tuan-tuan waktu kemalangan Waktu sakit Waktu benda-benda musibah Itu satu bab Itu normal Itu biasa Sabar yang dua lagi ni Sabar ketika melakukan ketaatan Melakukan suruhan Sabar ketika melakukan Meninggalkan larangan Itu sabar yang besar Tuan-tuan nak menuntut ilmu nak duduk ni kena sabar Kalau tak sabar tuan balik lah maka saya menasihatkan diri saya dan tuan-tuan semua hadirin mukminin marilah kita melihat syurga itu dengan pandangan hadis ni dan kita boleh faham kenapa banyak benda yang orang payah nak buat berat kerana itulah jalan ke syurga law kana aradan qariba wasafaran qasida lattaba'u walakin ba'adat 'alayhim shuqah kalaulah jalan itu mudah dan senang Ramai orang ikut engkau Muhammad Tapi jalan yang kau bawa ni Jalan yang susah Jalan yang payah Orang lain tak minta luluh. Kita minta tak luluh. Orang lain duduk melawak Orang lain duduk sembang buhu Orang lain duduk mencarut Boleh ceramah Kita yang baca betul Tak boleh ceramah Susah Kalau nak senang Kita mencarut sama Dia betul pasal apa tak boleh ceramah Pasal tak mencarut Pasal apa Tuan-tuan, ceramah ni teruk tau. Bayar sikit. Tuan-tuan tahu hak yang kerja mudah banyak banyak. Bergendang. Dung dung gedung gedung ha gedung dung na na gedung dung 30000. Tak mau. Agama. Pasal itu, ajaran sesat. Ajaran sesat. Tuan-tuan nak buat ajaran sesat. Kau gamak tak ada hala. Macam mana nak kaya? Buat ajaran sesat. Muka lagu saya ni pun ada orang ikut. Ayah Pen pun ada orang ikut. Ayah pen tu pun ada orang ikut. Tambah muka lagu tuan-tuan ni. Hmm, lagi ramai orang ikut. Ayah pen tak ayah pen. Ha, nah, ni tengok saya nak ajak buat ajaran sesat. Eh. Wih sakan ceramah kita. Ajak ajaran sesat. Tuan-tuan kalau nak buat ajaran sesat. Ingat. Tuan-tuan kena ajak bagi hala mudah. Jangan ajak bagi hala apa ya. Kalau saya ikut ajaran Tok Guru. Apa kelainan dia? Yang pertama. Tak payah mayang. Niat saja. Oi, bagus, bagus. Yang kedua puasa, puasa ni malam, siang tak gaduh. Oi, oh, ya, bagus, bagus. Lagi, menikah ni boleh menikah banyak, tak gaduh wali. Menikah lagu mana? Pi saya menikah dengan hang. Siapa saksi? Allah dan Rasul. Eh, boleh, boleh. Ha. Tuan-tuan janganlah abang. Kalau saya ikut ajaran Tok Guru ni macam mana? Semayang hak lima jadi sepuluh. Memang tak ada orang ikut. Ha. So Saya tu, ajaran sesat tengok. Semua dia Dia mengajar mudah. Agama tu mudah. Tapi dia lagi mudah. Mudah-mudahan tuan-tuan. Allah rahmat kita. Allah berkat kita. Terima kasih. Untuk bulan ni. Ada sedikit info. Ada sedikit maklumat. Tuan-tuan ambillah sebagai panduan dan sempadan. Dalam dunia yang betul-betul fitnah. Macam-macam dukma. Hanya kita berpegang dengan kitab dan sunnah. Kita tidak akan terpedaya. Orang lain nampak celapak pi, Salam. Cum kaki. Cum tangan. Tapi kita ada pegangan, ada panduan, ada sempadan kita boleh tahu yang betul yang salah. Bukan kerana kita pandai, tapi kerana Quran dan sunnah ajar kita. Nikmat yang besar boleh tahu agama ni dengan cara yang betul. Orang lain mungkin nampak apa pelik, mungkin orang nampak apa ni susah payah. Tapi kita yang faham, insya-Allah macam saya sebut kata awal-awal orang kata orang kata macam-macam tapi akhirnya orang nampak orang terbuka akhirnya orang nampak saya tak boleh buat contoh lah Tapi orang nampak. Lah kali apa yang kita kata tu orang aku Aku iya. Yang kita kata tu orang mengaku orang aku iya. Orang aku iya. dan orang nampak apa yang kita kata walaupun pada pangkat awal orang tak tak terima. Demikian tabiat agama. Wassallallahu Muhammad wa ala alihi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.